Selamat sejahtera dan selamat bertemu. Apa khabar, murid-murid? Cikgu harap kamu semua sehat dan sudah bersedia untuk mengikuti pembelajaran hari ini. Apakah topik yang cikgu akan ajar? Ya, bab 4 operasi set dan subtopik ialah gabungan operasi set. Kamu semua telah belajar pengetahuan asas topik operasi set di tingkatan 1. Sebelum cikgu mulakan sesi pembelajaran hari ini, terlebih dahulu izinkan cikgu dari SMK Bukit Tinggi Klang memperkenalkan diri. Putih-putih burung merpati rendah terbangnya di udara. Saya Cikgu Sitira Dewi. Salam kenal buat semua. Baiklah murid-murid. Murid, sudahkah kamu bersedia dengan alat tulis, kalkulator, buku teks dan buku catatan? Kalau dah, mari kita mula pembelajaran hari ini. Mari kita lihat objektif pembelajaran hari ini. Di akhir pembelajaran ini, murid-murid dapat pertama, menggunakan pelbagai perwakilan seperti gambarajah Venn untuk menentukan dan menghuraikan gabungan operasi set. Kedua, menentukan pelengkap bagi gabungan operasi set. Dan yang terakhir adalah menyelesaikan masalah yang melibatkan gabungan operasi set. Topik ini ada kaitan dengan perkara di sekeliling kamu. Contohnya, gambar ini menunjukkan makanan yang disediakan untuk 100 orang murid-murid. Sebanyak 50 orang memilih burger, 60 orang memilih nasi lemak, 5 orang memilih burger dan salad, 3 orang memilih nasi lemak dan salad, 22 orang memilih burger dan nasi lemak, dan 1 orang memilih ketiga-tiga makanan tersebut. Maklumat ini boleh diwakili dalam satu gambarajah Venn yang kita akan belajar pada hari ini. Gabungan operasi set melibatkan kedua-dua persilangan set dan kesatuan set. Gabungan operasi set perlu diselesaikan dari kiri ke kanan. Dalam contoh pertama, murid-murid perlu cari A persilangan B dahulu. Selepas itu, gunakan nilai tersebut dan kesatuan dengan C. Namun, jika terdapat operasi dalam kurungan, maka operasi dalam kurungan mesti diselesaikan dahulu. Dalam contoh kedua, perlu selesaikan dahulu Q kesatuan R. Dapatkan nilai itu baru persilangan dengan set P. Sebelum cikgu teruskan, marilah kita imbas kembali apa yang telah dipelajari sebelum ini. Katakan, set semester terdiri daripada unsur 1, 2, 3, 4, 5. Set A mengandungi unsur 1, 2, 3. Manakala set B mengandungi unsur 2 dan 4. A persilangan B ialah hanya unsur 2. Pelengkap B ialah 1, 3 dan 5. Pelengkap A pula ialah 4 dan 5. Kalau murid-murid dapat imbas kembali dengan tepat, cikgu akan terus ke topik hari ini, iaitu gabungan operasi set. Cuba perhatikan contoh satu. Set semester terdiri daripada nilai X, di mana
X lebih besar atau sama dengan 1 dan lebih kecil atau sama dengan 10. X ialah integer, di mana X lebih besar atau sama dengan 1 dan lebih kecil atau sama dengan 10. Set A mengandungi unsur 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Set B mengandungi unsur 5 dan 10. Dan set C mengandungi unsur 2, 4, 6, 8. Soalan ialah, senaraikan semua unsur bagi set A ke satuan B persilangan C. Murid-murid, langkah pertama ialah carikan A ke satuan B, iaitu gabungkan semua unsur dalam set A dan set B. Dapatkah kamu lihat unsur 5 dan 10 berulang dalam set A dan B? Maka tulis 5 dan 10 sekali sahaja. A ke satuan B ialah 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Langkah kedua ialah carikan unsur-unsur yang berulang dalam set 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dan set 2, 4, 6, 8. Siapa boleh jawab? Ya, cuba jawab. Betul jawapan kamu, iaitu 4, 6 dan 8. Bagaimana dengan contoh 2? Dalam contoh 2, terdapat 3 set. Set X ialah B, A, I, K. Set Y, B, U, D, I. Dan set Z ialah B, E, R, A, N, I. Senaraikan semua unsur bagi set Y persilangan Z ke satuan X. Operasi set diselesaikan dari kiri ke kanan. Oleh itu, kita selesaikan dahulu Y persilangan Z. Siapa boleh jawab? Ya, betul. Y persilangan Z ialah B dan I. Seterusnya, kita cari set Y persilangan Z ke satuan X. Maka, B, I ke satuan B, A, I, K ialah B, A, I, K. Diberi bahawa set semester X lebih besar atau sama dengan 3 dan lebih kecil atau sama dengan 15. Set P ialah nombor kuasa 2 sempurna. Set Q ialah nombor 1 digit. Dan set R boleh dibahagi tepat dengan 3 atau 4. Untuk bahagian A, murid-murid perlu menyeneraikan semua unsur bagi set P, set Q dan set R. Dan untuk bahagian B pula, kamu semua perlu menyeneraikan semua unsur bagi set P ke satuan Q ke satuan R. Sekarang, kita akan cari set P. Unsur-unsur set P adalah nombor kuasa 2 sempurna, iaitu 4 dan 9. Bagaimana pula dengan set Q? Yang ini senang kan? Set Q ialah 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dan siapa boleh nyatakan unsur-unsur bagi set R? Betul. Kita nyatakan nombor yang boleh dibahagi tepat dengan 3 dan 4. Set R ialah 3, 4, 6, 8, 9, 12, 15.
Setelah mencari set P, Q dan R, kita boleh menjawab bahagian B, iaitu P kesatuan Q kesatuan R. Kita perlu selesaikan dari kiri ke kanan, iaitu mencari nilai P kesatuan Q. Set P kesatuan Q ialah 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Seterusnya, kita mencari nilai P kesatuan Q kesatuan R. Siapa boleh bantu, cikgu? Ya, betul jawapan kamu. P kesatuan Q kesatuan R ialah 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12, 15. Seterusnya, kita lihat contoh 4. Gambar rajah Venn menunjukkan set P, set Q dan set R. Dengan keadaan set semester P kesatuan Q kesatuan R. Senaraikan semua unsur bagi set P persilangan dalam kurungan Q kesatuan R. Dalam contoh ini, kita selesaikan operasi dalam kurungan dahulu, iaitu Q kesatuan R. Pertama, kita lorekkan semua unsur dalam set Q kesatuan R. Seterusnya, kita lorekkan set P sahaja. Murid-murid, cuba lihat kawasan di mana garis oren bersilang dengan warna kuning. Unsur dalam kawasan persilangan hanya adalah 3. Sekarang, cikgu akan ajar kaedah lorekkan kawasan dengan menomborkan kawasan. Cuba lihat contoh 5. Gambar rajah Venn menunjukkan set A, set B dan set C. Dengan keadaan set semester A kesatuan B kesatuan C. Pada rajah, lorekkan set A persilangan B kesatuan C. Kita mula dengan tandakan setiap bahagian dengan nombor. Bermula dengan nombor 1 hingga nombor 5. Selesaikan soalan dalam kurungan dahulu, iaitu persilangan A dan B. Kenal pasti kawasan yang A persilangan B. Murid-murid, lihat gambar rajah. A persilangan B ialah 2 dan 3. Bagaimana pula dengan A persilangan B kesatuan C? Ya, betul. A persilangan B kesatuan C ialah kawasan 2, 3 dan 4. Sekarang, murid-murid lorekkan kawasan 2, 3 dan 4. Dengan ini, selesailah contoh 5. Sekarang, kita teruskan pembelajaran dengan pelengkap gabungan operasi. Pelengkap bagi gabungan operasi set melibatkan pelengkap bagi salah satu persilangan set atau kesatuan set atau kedua-dua persilangannya. Diselesaikan dari kiri ke kanan, tapi operasi dalam kurungan mesti diselesaikan dulu. Bagi satu set A dalam set semester, pelengkap bagi set A ditulis sebagai A prime. Bermaksud semua unsur dalam set A. Set A persilangan B prime ialah pelengkap bagi persilangan set A dan set B. Bermaksud semua unsur yang bukan dalam persilangan set A dan set B. Dalam contoh 6, murid-murid dikehendaki lorekkan set R persilangan P
pelengkap kesatuan Q. Gunakan kaedah tadi yang baru dipelajari, iaitu tandakan setiap bahagian dengan nombor. Mulakan dengan nombor 1 sehingga nombor 6. Murid-murid perlu selesaikan operasi dalam kurungan. Dan operasi dalam kurungan ialah pelengkap P kesatuan Q. Pelengkap P ialah kawasan selain daripada kawasan P, iaitu kawasan 1 dan 6. Pelengkap P kesatuan Q ialah 1, 6. Kesatuan dengan 3, 4 ialah 1, 3, 4 dan 6. Sekarang, murid-murid cuba kenal pasti kawasan R persilangan pelengkap P kesatuan Q. Murid-murid, sekali lagi lihat gambar rajah. Set R ialah kawasan 4, 5 dan 6. Kamu semua perlu nyatakan kawasan R persilangan pelengkap P kesatuan Q. Kesatuan set pelengkap P dan set Q ialah 1, 3, 4, 6. Manakala unsur-unsur set R ialah 4, 5, 6. Murid-murid, cuba lihat unsur-unsur sepunya R persilangan pelengkap P kesatuan Q. Maksudnya, 4, 5, 6 persilangan dengan 1, 3, 4, 6. Jawapannya ialah 4, 6. Sekarang, murid-murid lorekkan kawasan 4 dan 6. Murid-murid rasa gembira kan? Dapat selesaikan soalan dengan betul. Terima kasih, murid-murid, kerana masih bersama-sama dengan cikgu. Dalam contoh 7, murid-murid perlu selesaikan operasi dalam kurungan, iaitu pelengkap L persilangan J. Tandakan setiap kawasan dengan nombor bermula dengan nombor 1. Untuk selesaikan soalan ini, murid-murid perlu kenal pasti kawasan pelengkap L dahulu, iaitu kawasan selain daripada kawasan L. Pelengkap L ialah kawasan satu sahaja. Bagaimana pula dengan pelengkap L persilangan dengan J? Ya, pelengkap L persilangan J juga kawasan satu. Kawasan K ialah kawasan 3 dan 4. Setelah kenal pasti kawasan-kawasan tersebut, murid-murid dapat jawab soalan. Pelengkap L persilangan J kesatuan K ialah kawasan 1, 3 dan 4. Sekarang, murid-murid lorekkan kawasan 1, 3 dan 4. Selesai soalan ini. Cikgu yakin kamu semua dah mahir menyelesaikan soalan melorekkan kawasan di gambar rajah Venn. Seterusnya, mari kita lihat aplikasi bab ini dalam aktiviti harian. Contoh 8 pula berkaitan dengan kelestarian alam sekitar. Murid-murid perlu kurangkan penggunaan beg plastik dan kamu perlu kongsi konsep ini dengan ahli keluarga. Kamu semua baca soalan dan fahamkan. Untuk menyelesaikan masalah yang melibatkan gabungan operasi set, kita gunakan 4 langkah, iaitu
memahami masalah, merancang strategi penyelesaian, melaksanakan strategi dan menyemak jawapan. Sekarang, kita perlu memahami soalan, iaitu mencari bilangan pembeli yang tidak membeli beg plastik. Maksudnya, mencari bilangan yang membeli beg guna semula sahaja. Maklumat yang didapati ialah bilangan pembeli yang beli beg guna semula ialah 48. Bilangan pembeli yang beli beg plastik ialah 51. Dan berapakah pembeli yang membeli beg plastik dan beg guna semula? Betul, 9. Selepas kita memahami masalah, kita merancang strategi. Set semester ialah jumlah orang yang hadir. Katakan A ialah jumlah pembeli beg plastik. B ialah jumlah pembeli beg guna semula. Dan C ialah jumlah pembeli beg plastik dan beg guna semula. Seterusnya, kita melaksanakan strategi, iaitu mencari bilangan pembeli beg plastik sahaja dan bilangan pembeli beg guna semula sahaja. Jumlah orang beli beg guna semula ialah 48. Dan antara 48 orang ini, 9 orang beli beg guna semula dan beg plastik. Maka bilangan orang yang beli beg guna semula ialah hanya 48 tolak 9, iaitu 39 sahaja. Maksudnya, 39 orang ini hanya menggunakan beg guna semula dan tidak menggunakan beg plastik. Dengan ini, kita telah jawab soalan, iaitu bilangan orang yang tidak membeli beg plastik ialah 39 orang. Dengan nilai yang didapati, kita boleh melukis gambarajah Venn di mana set A ialah bilangan yang beli beg plastik, set B ialah bilangan yang beli beg guna semula dan set C membeli kedua-dua beg plastik dan beg guna semula. Kita boleh menyemak jawapan, iaitu jumlah nilai dalam gambarajah Venn mesti sama dengan 90. Mari kita semak jawapan. 42 tambah 9 tambah 39 sama dengan 90. Kita telah mempelajari gabungan operasi set dengan beberapa contoh. Mari kita uji tahap pemahaman murid-murid tentang topik ini. Soalan 1. Pelengkap L persilangan J kesatuan K. Senaraikan semua unsur bagi set A kesatuan B persilangan C. Baiklah, mari kita lihat penyelesaiannya. Mula-mula, kita selesaikan operasi dalam kurungan. Maka B persilangan C ialah 4, 5. Seterusnya, kita cari set A kesatuan B persilangan C, iaitu 1, 2, 5, 6 kesatuan 4, 5. Dan jawapannya ialah 1, 2, 4, 5, 6. Senang kan? Mari kita lihat soalan 2. Senaraikan semua unsur dalam pelengkap set. A kesatuan B kesatuan C. Murid-murid masih ingat maksud pelengkap set? Siapa boleh jawab? A kesatuan B kesatuan C. Ya, apakah jawapan kamu? Betul jawapan kamu, iaitu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Maka jawapan bagi set pelengkap A kesatuan B kesatuan C
ialah 8. Baiklah murid-murid, kita telah sampai di penghujung pembelajaran kita. Cikgu harap kamu semua berjaya menguasai objektif pembelajaran kita, iaitu pertama, menggunakan pelbagai perwakilan seperti gambarajah Venn untuk menentukan dan menghuraikan gabungan operasi set. Kedua, menentukan pelengkap bagi gabungan operasi set. Dan yang terakhir adalah menyelesaikan masalah yang melibatkan gabungan operasi set. Cikgu harap kamu semua dapat memahami topik pembelajaran dan dapat menyelesaikan masalah berkaitan dengan gabungan operasi set. Jangan lupa buat ulang kaji. Cikgu akhiri pembelajaran hari ini dengan serangkap pantun. Di atas dahan, burung tempuah melihat rusa tepi perigi. Terima kasih pada semua. Di lain masa bersua lagi. Bye.